Sebuah aku janji, janji ditepati. Barisan Nasional Selangor. Mensejahterakan kebajikan rakyat Selangor. Masa depan lebih sehat. Mendahului dalam perkhidmatan kesihatan yang asasnya ditegakkan oleh Barisan Nasional. Pemberian bantuan sara hidup bulanan sekurang-kurangnya RM250 kepada ibu tunggal, warga emas, OKU serta rakyat miskin yang layak. Komuniti Selangor Sehat. Memperluaskan Klinik Rakyat Satu Malaysia di setiap dun di Selangor. Menubuhkan pusat kesihatan setempat bagi perkhidmatan hemodialisis, penyakit kronik dan kesuburan wanita. Menaik taraf taska kemas kepada permata bagi peningkatan kualiti pendidikan awal kanak-kanak. Mewujudkan pusat jagaan harian Selangor Daycare Center, bandar-bandar utama Shah Alam, Klang, Petaling Jaya, Subang Jaya, Kota Damansara, Puchong, Ampang, Gombak, Selayang, Bangi, Kajang dan Rawang yang berfungsi sebagai pusat jagaan harian untuk anak-anak berusia 3 bulan hingga 3 tahun, transit pelajar sekolah sementara menunggu ibu bapa pulang dari tempat kerja, penjagaan untuk warga emas sewaktu anak bekerja di siang hari, menyemak dan menurunkan cukai pintu, cukai tanah dan cukai peniagaan yang membebankan rakyat setelah dinaikkan oleh Kerajaan Pakatan. Pengecualian cukai pintu kepada pemilik rumah kos rendah dan pemilik rumah PPR yang berdaftar dengan e-kasih. Menyediakan jaringan perkhidmatan pengangkutan awam yang menghubungkan kawasan perumahan dengan stesen pengangkutan awam KTM komuter, LRT dan MRT. Mengembalikan semula peranan Yayasan Selangor dengan menyalurkan bantuan beasiswa kecil Yayasan Selangor sebanyak RM80 sebulan bagi pelajar sekolah rendah dan RM150 bagi pelajar sekolah menengah kepada yang memerlukan. Memberikan pakaian seragam sekolah dan beg sekolah secara percuma kepada pelajar sekolah yang dari kalangan keluarga miskin. Baucer pengangkutan Sayangi Selangor percuma untuk ke sekolah diberikan kepada pelajar-pelajar miskin yang layak. Meluaskan taburan kedai menu rakyat Satu Malaysia, kawasan-kawasan bandar dan separuh bandar.